Saya juga difahamkan bahawa bermula tahun 1999 TNB akan mula to divest some of its power generation units mulai 1999. Ya, ini merupakan kenyataan yang Bapak Menteri, ya, saya semak daripada laporan ini, yang akhirnya Malaysia akan mengalami satu keadaan di mana kita akan mencapai apa yang disebut dengan izin to achieve a fully competitive power plants in generations, transmissions, transmission and distributions. Itu. Saya ingin tahu apakah ini masih menjadi polisi kerajaan, ya, cadangan untuk memperbagaikan ataupun to divest ini, ya? Apakah masih menjadi? Karena ini memberikan kesan yang besar. Dan ayat ini membawa saya kepada perenggan yang kedua terakhir dalam perbahasan jawatan kuasa ini. Bolehkah Yang Berhormat Menteri maklumkan berapa sebenarnya keperluan tenaga elektrik di negara kita untuk tempoh 5 dan 10 tahun akan datang? Saya percaya maklumat ini daripada TNB ataupun EPU, bahkan Yang Berhormat Menteri sebagai menteri yang agak lama dan Yang Berhormat Menteri tentu arif. Kita ingin tahu secara rasmi berapa keperluan tenaga elektrik negara kita. Berapa pula tenaga elektrik yang telah dihasilkan oleh TNB dan oleh IPP? Kita tahu ada lebihannya. Berapa angka lebihan itu? Dengan angka ini, dia boleh memberikan gambaran kepada kita tentang hujah atau kenyataan yang saya mulakan tadi di awal ucapan saya, bahawa bermula daripada perjanjian yang lopsided, purchasing power agreement ini, tiga jenis bayaran yang dibuat oleh TNB, kemudian subsidi yang dinikmati oleh IPP yang saya contohkan tadi dalam keadaan Petronas beli daripada harga pasaran dari Songkla Natuna tapi jual dengan harga subsidi kepada IPP. Demikian banyak IPP menikmati keuntungan itu. Alangkah baiknya sekaranglah masanya mereka mengembalikan semula keuntungan itu untuk faedah rakyat terbanyak. Itu. Tan Sri Pengerusi, daripada butiran itu saya bergenjak kepada satu saja lagi butiran Tan Sri Pengerusi, ianya berkenaan rancangan bekalan air negeri Kelantan. Tan Sri Pengerusi, air Kelantan sekarang berada pada kedudukan ketiga lah dari segi performance. Nombor satu ni kita tahu pihak berkuasa bekalan air Pulau Pinang. Yang kedua barangkali syarikat air Johor. Tapi itu tak pelik kerana dua negeri ini mempunyai banyak pengguna industri, Pulau Pinang dan Johor. Kelantan, pengguna terbesar ialah pengguna isi rumah. Oleh itu, rancangan bekalan air Kelantan di bawah butiran 07,000 ini, 63.3 juta ini, pada pendapat saya masih ada ruang untuk ditambah. Seperti juga negeri-negeri lain, masalah pengurusan air tertumpu kepada bagaimana kita mengawal non-revenue waters akibat daripada kebocoran pipe. Proses penggantian pipe-pipe lama ini memakan masa. Macam misalnya Tan Sri Pengerusi, jumlah penduduk hampir 100,000, pengundi saya 54,000. Tapi loji air di Merbau Condong cuma mampu menampung kegunaan keperluan 40,000 penduduk sahaja. Dan ini sebenarnya boleh diatasi jika sekiranya bajet yang lebih besar diperuntukkan bagi membolehkan proses penggantian pipe lama itu dilakukan. Yang serentak dengan itu, pembinaan loji air yang baru bagi menampung keperluan lebih daripada 60,000 penduduk dapat dilaksanakan. Barangkali Yang Berhormat Menteri boleh memberikan perhatian terhadap cadangan itu. Tan Sri Pengerusi, dua perkara saya timbulkan, saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Simpang Renggan.